Okey, biografi Syekh Dr. Abdul Qadir Shaibah Al-Ahmad. Kelahiran beliau dilahirkan di Mesir pada tahun 1339 Hijrah. Latar belakang pendidikan ketika berumur 5 tahun, beliau telah masuk ke prasekolah Mahfal Al-Quran keseluruhannya, kemudian bersekolah rendah dan menengah di sana. Beliau menyambung pelajaran di peringkat yang lebih tinggi di Universiti Al-Azhar. Kerjaya sebab bertugas sebagai tenaga pengajar di Mesir selama 10 tahun. Selepas itu beliau dan keluarganya berpindah ke Saudi dan menjadi pesyarah di sana selama 3 tahun. Pernah menjadi imam di Masjid Nabawi selama 2 tahun. Beliau juga terpilih untuk menjadi pesyarah di Universiti Islam Madinah sehingga lah bersyarah. Beliau juga pernah muncul di stesen televisyen dan radio Saudi. Murid-murid Syekh Dr. Saleh Fauzan. Murid-murid Dr. Syekh Dr. Saleh Al-Fauzan, anggota ulama besar Saudi. Syekh Abdul Rahman Al-Ajlan, tenaga pengajar di Masjid Nabawi sehingga kini. Karya penulisan tafsir Tazhib At-Tafsir wa Tajrid Al-Ta'wil, 6 jilid, tafsir surah Saqaf Al-Najm Ad-Dawa'ul Tafsir, Qasas Anbiya Al-Qasas Fi Al-Haq Fi Sirah. Itulah sedikit pidatanya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.